Let's
make a flower open up in everyone's heart. Really cute. Nah, buka. Walking. Mother gonna suck you a photo talk. One more time, showing how to hack at the one way road. Got a mighty, mighty walking with my darling. Mama, not I, my life. Started at the match of right tonight. As long as you stand by my side. Oh. Oh. Game room. Pergi Ma. Mana? Pergi. Mana? Cepat. Sini. Apa ada gaya? Ya. Yeah. Ayuh tangan kau buka. Ni apa ni yang hijau tu? Jadi hijau je kuning. Kuning tu lebih ron tapi ni pun. Nama apa nama port ni? Apa? Yeah.
はい。かわいい。はい。Tengok, tengok tak takut dia bakal menyanyi. Apa kan? Ini apa kan? ITC Itsubo Tennis Center. Dia tengok budak-budak kat dalam. Konnichiwa. Everyone scared. I was
everyone, what's in this thing? I don't mean this. The rides are all so amazing. Everyone. Komachi Station. Naik boleh ni buat apa baik? 180 juga. Kat dia. Everyone skip. Except me. I like this. Everyone afraid, but I do not. But it's so fun. Okay, dah. Bye. Malam ni kita masak kat rumah sebab dah broke, tak boleh nak makan keluar dah. Tak payah nak cakap begitu sebab nak rasa isi ketam ni. See? Isi ketam. Apa nama gulai ni, bro? Gulai lemak isi ketam. Oh. Ni ketam beli kat sini bersama buah tomato dan apa. Tarang. Masalahnya dalamnya ada bubble tea, ada sekali kat dalam tu. Tapi bukan je semata, ada ni lagi. Oh, ada tu. Kita orang beli. Okey. Instant. Ini creativity, okey? Creativity ibu. Alright. Coklat saya. Sekejap. Rasa. Tu kabut. Muala. Ya, yeah, betul ya, sedap. Rasa? Aje yang sedap lah. Betul betul lah. Kau semua apa? Muala. Nak rasa? Muala. Misha pun dah rasa. Sebab isi dia lembut, dah nak lekoi dah. Tengok. Dah nak lekoi dah. Nampak. Okey, tutup api. Tutup. Yeah. Yang ni ada lagi. Ni rencah sayur, okey? Dah, tutup dulu. Okey. Kita siapkan bawang untuk sayur. Nasi situ. Nasi sini masak. So sekarang nak masak apa pula? Janganlah kacau ribut man. Ini sayur. Ni ha. Mama masak. Mama masak apa kan? Masak ikan tumis. Ha? Ikan? Apa ikan? Mana ni? Hancur lah ketam aku. Happy macam mana? Semua dah masuk. Ih, geram dia sekarang. Kenapa? Kenapa? Kacau. Yang masak tu, yang tak masak lagi tu, awak lah kebawa. Aku nak masak toge. Yeay, toge. Sebelum kita basuh. Okey, cara baru masuk dalam plastik terus. Jadi boleh yang main. Kacau lagi kacau. Ya. Makan. Okey, macam tu kita basuh. Nak masuk ni. Yay. Banyak. Sedap lah toge banyak. Ya. Okay, kacau. Okay, ibu lagi setengah ni nak buat apa tu? Nak masak apa tu? Yang fresh. Ha?
satu makan ke? Banyak cantur banyak. Nak apa pun boleh. Gulai, lemak, ketam dah siap.